Assalamualaikum and hi korang. Welcome back to my channel. Okay, hari ni aku nak masak medu vada. Kalau korang nak tahu apa itu medu vada, korang kena tonton video ni sampai habis. Sediakan dal putih yang direndam sehingga kembang atau lebih dikenali sebagai urik dal. Korang boleh dapatkan urik dal ni dekat kedai dan ya, aku beli urik dal ni hanya dekat Speedmart je. Dalam 1 kg macam tu aku guna. Okay, so bila kita dah rendam dia, kita basuh dan bilas, then kita akan kisar dia di dalam blender. Okay, so kalau korang jenis ada blender yang multifunction, blender yang apa tu orang kata heavy duty, korang boleh gunakan blender tu just pakai blender kering je lah. Macam aku guna blender yang heavy duty tu, so aku just blender kering dan letak air sikit je untuk dapatkan dia punya kehalusan. Tapi kalau korang guna blender yang biasa, korang boleh letakkan air, tapi letak air sikit demi sedikit. Korang tak boleh letak air sekaligus banyak macam tu, takut tak jadi pula adunan dia. Okay, so ini adalah hasil kita punya yang telah dikisar tadi. Dan kita letakkan daun kari dalam 2 ke 3 pelepah macam tu. Kita just letak macam tu je. Untuk daun kari ni aku just petik belakang rumah je. Tapi kalau korang tak ada kat belakang rumah, it's okay, korang boleh beli dekat kedai yang murah je daun kari kan. Belilah dalam 1 ikat, 2 ikat macam tu. Okay, so bila dah gaul sebati macam tu, kita masukkan juga sedikit garam. Garam dalam 3 atau 4 sudu macam tu, ataupun mengikut cita rasa masing-masing lah, secukup rasa. Okay, so then kita gaul sekali lagi. Gaul, gaul, gaul dan gaul sampai rata lah. Okay, dan bila agak-agak rasa macam dah rata tu, korang boleh masukkan bahan seterusnya adalah bawang besar, atau boleh juga korang masukkan bawang merah macam tu. Ya, bawang ni aku guna dalam lebih kurang 1 biji bawang besar yang saiz besar tu lah. Kita potong dalam bentuk dadu macam tu. Dan gaul, gaul sehingga sebati. Dan seterusnya, aku masukkan juga cili kering. Cili kering ni dalam aku letak dalam 2 atau 3 tangkai macam tu. So, kalau korang nakkan medu vada korang pedas lagi, korang boleh tambah lagi cili kering. Atau mungkin kalau korang nak more spicy, korang boleh letak juga apa tu orang kata, cili api lah. Okay, so ini adalah bentuk kita. Kita akan buat bentuk macam donut. Tapi dia memang susah, benda ni memang susah untuk dibentukkan. So kita gunakan cara kita letak minyak dekat tangan, then kita tipik-tipik macam tu lah bentukkan dia. Bila korang dah bentuk-bentukkan tu, korang terus masukkan dalam kuali, terus goreng. Tak boleh nak letak buat macam apa tu orang kata donut ke kan, letak bagi kembang dulu ke, tak ada. So bila dah kemasan goreng-goreng pirang macam tu, korang boleh angkat dan toastkan. Jangan lupa subscribe.